Selamat petang bos, Proton Persona 1.6 manual tahun 2013. Kereta masih cantik lagi, cat baru, condition kereta ok, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan kredit, loan kedai ataupun nak cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok-tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih okey lagi.